Saya tertarik dengan CNS Depression ini bukan sahaja sebabkan baunya wangi. Malah dia mempunyai desain-desain yang unik dan cantik pada setiap botol. Bezanya CNS Air Freshener ini, dia mempunyai 26 pilihan haruman yang sangat menarik seperti Sofia, Sakura, Putih-Putih dan banyak lagi jenis haruman yang sangat menarik. Pada mulanya, saya ingat CNS Air Freshener ini hanya boleh diletakkan dengan botol. Tapi saya silap. Sebenarnya, CNS Air Freshener ini boleh diletakkan di mana-mana saja ruang yang berbau seperti tandas, ruang tamu, bilik tidur, malah ia juga boleh diletakkan di dapur. Jadi dengan memodalkan RM10, saya rasa amat-amat berbanding memiliki CNH Air Freshener. Lepas saya menggunakan produk CNH Air Freshener ini, saya rasa lebih selesa dengan rumah saya sendiri, dengan kereta saya. Jadi saya mula recommend produk ini kepada rakan-rakan saya supaya membeli CNH Air Freshener ini.